Pengajaran kali ini berkaitan tajuk ubahan tercantum. Subtajuk adalah nilai pembeli ubah dalam ubahan tercantum. Pengenalan untuk tajuk ini menerangkan bagaimana mencari nilai pembeli ubah tertentu dalam ubahan tercantum apabila maklumat yang mencukupi diberi. Tahukah anda, apabila suatu ubahan tercantum dituliskan dalam bentuk persamaan, nilai sesuatu pembeli ubah dalam persamaan tersebut dapat dicari sekiranya nilai semua pemboleh ubah lain diberikan. Contoh satu, diberi soalan iaitu diberi D berubah secara songsang dengan E dan F berkuasa 2. D sama dengan 1/3 apabila E sama dengan 9 dan F sama dengan 5. Soalan berbunyi, hitungkan nilai D apabila E sama dengan 5 dan F sama dengan 7. Kita ubahkan maklumat yang diberi dalam soalan dalam bentuk D berubah secara songsang dengan E dan F berkuasa 2. Seperti ini. Kemudian jadikan dalam bentuk persamaan D sama dengan K per E F berkuasa 2. Untuk mendapatkan nilai pemala K, kita gantikan D dengan 1/3, kita gantikan E dengan nilai 9, kita gantikan F dengan nilai 5, kemudian dikuasa 2 kan. 1/3 sama dengan K per 9, 5 berkuasa 2, 25. 1/3 sama dengan K per 9 darab 25, memberi jawapan 225. 3 darab K, 3K, 1 darab 225, 225. K sama dengan 225 dibahagi dengan K. K adalah 75. Kemudian kita gantikan nilai pemala K yang diperolehi iaitu 75 ke dalam bentuk persamaan. Iaitu D sama dengan K digantikan dengan 75. 75 per E F berkuasa 2. Untuk menentukan nilai D, selepas itu kita gantikan E dengan 5 dan F dengan 7. D sama dengan 75 per E diganti dengan 5, F digantikan dengan 7 berkuasa 2. D sama dengan 75 per 5 darab 7 berkuasa 2 melahirkan 245. Dan D sama dengan 75 per 245 diringkaskan sebagai 15/49. Contoh 2, soalan yang dikemukakan adalah diberi H berubah secara langsung dengan kuasa 2P dan secara songsang dengan punca kuasa 2J. Hubungan di atas boleh ditulis sebagai H berubah secara langsung dengan P berkuasa M dan J berkuasa N. Nyatakan nilai M dan nilai N. Daripada maklumat yang diberi di atas, iaitu H berubah secara langsung dengan kuasa 2P, boleh ditulis seperti ini, dan secara songsang dengan punca kuasa 2J, ditulis dalam bentuk seperti ini. Kemudian kita tukarkan punca kuasa 2J dalam bentuk J berkuasa 1/2. Kita pindahkan J berkuasa positif 1/2 ke atas dan kita mendapat J berkuasa, apabila J berkuasa positif 1/2 duduk di bawah, dipindahkan di atas, kuasa yang ada bertukar daripada positif menjadi negatif 1/2. Kemudian kita ambil maklumat yang diberi, letakkan di sebelah bawah, P berkuasa N, J berkuasa N. Kita lakukan proses perbandingan untuk mendapatkan nilai M dan juga N. Jadi kita dapati di sini P berkuasa 2, P di bawah berkuasa M. Jadi jawapan M adalah 2. Manakala J yang di atas, J berkuasa negatif 1/2 dan J yang berada di bawah berkuasa N, maka nilai N adalah negatif 1/2. Contoh 3, dikemukakan satu soalan iaitu diberi P berubah secara langsung dengan M dan secara songsang dengan kuasa 3N.
Berdasarkan jadual di bawah, soalan pertama, ungkapkan P dalam sebutan M dan N. Soalan B, hitungkan nilai H. Daripada maklumat, diberi P berubah secara langsung dan dengan M dan secara songsang dengan kuasa 3N. Kita tukarkan kepada bentuk P sama dengan KM per N berkuasa 3. Untuk mendapatkan nilai pemalar K, kita gantikan P daripada jadual dengan nilai 2. Kita gantikan N daripada jadual dengan nilai 6. Dan kita gantikan N daripada jadual dengan nilai 3. Berkuasa 3. 2 sama dengan K darab 6, 6K. 3 berkuasa 3 bersamaan 27. Letakkan di bawah 2, 1, kita darab silang. 1 darab 6K, 6K. 2 darab 27 bersamaan 54. Untuk mendapat nilai K, kita pindahkan 6 ke kanan, jadi bahagi. Dan nilai K adalah 54 bahagi 6, iaitu 9. Jadi P sama dengan K, M per N berkuasa 3. Kita gantikan K dengan 9, M, N berkuasa 3. Jadi untuk soalan pertama iaitu ungkapkan P dalam sebutan M dan N, jawapan adalah P sama dengan 9M per N berkuasa 3. Untuk jawab bahagian B pula, kita gunakan jawapan yang diperolehi daripada jawapan A iaitu P sama dengan 9M per N berkuasa 3. Daripada soalan B, soalan berbunyi hitungkan nilai H. Untuk mendapatkan nilai H, P daripada jadual digantikan dengan nilai 18. 9M daripada jadual digantikan dengan nilai H. Dan N daripada jadual digantikan dengan nilai negatif 2. Tutup kurungan berkuasa 3. 18 sama dengan 9H per negatif 2 berkuasa 3 memberikan jawapan negatif 8. Di bawah 18, kita letak 1, lakukan proses darab silang. 1 darab 9H, melahirkan 9H. 18 darab negatif 8, melahirkan jawapan negatif 144. Untuk mendapat nilai H, kita pindahkan 9 ke kanan dan kita dapat negatif 144 per 9. Dan jawapan H yang diperolehi adalah negatif 16.